lah 10 dos yang dah dapatkan package yang pertama. Okay, dah join kelas online kita yang pertama. Kita hari tu buat, pertama sekali kita buat design suit dress. So, for dos yang belum sertai suit dress ni, boleh masih boleh sertai kita lagi. So, untuk simple and nice ni, kelas dia kita buat baju kemeja. So, which is yang ini, sekat musang ni, kan dia lebih besar. So, bila pakai, nanti Abel akan pakaikan dekat patung juga. Okay, Abel just terangkan apa yang kita dah recap sikit lah. Apa yang kita dah belajar dalam kelas ni. Okay, kita belajar buat cekak musang. Tapi cekak musang ni jenis yang design untuk wanita. Which is, bila kita pakai, dia tak adalah macam tercekik tau dekat bahagian. Dia bukan ngam-ngam dekat bahagian leher kita. Dia lebar sedikit so that bila you pakai, dia just nice jatuh dekat atas leher you. Nanti kita pakaikan dekat patung lebih jelas lagi lah. Okay, and then kita belajar cara nak pasang butang. Okay, butang dekat kemeja ni. Lepas tu ada princess cut. Okay, princess line lah. Okay, princess line yang sampai sini sahaja. Okay, princess line yang sampai sini sahaja. Sebabnya baju ni satu kita nak buat loose. Satu lagi, I will still tunjukkan princess line sebab basic asas yang kita ajar dalam kelas ni ada princess line tu. Okay, and then kita pasang ketiak dekat lengkuk ketiak ni. Lepas tu, hujung tangan kita pasang cuff. So, yang ini teknik-teknik ni you belajar dalam kelas kedua. Okay, nice but simple but nice. Okay, yang simple but nice ni kelas yang kedua. Kelas yang pertama, sweet dress. Okay, and then untuk kelas yang kedua ni pun kita belajar cara buat seluar. So, seluar ni ada bagi tahu untuk seluar ni actually you boleh modify sama ada hujung kaki ni. Kalau you nak buat dia lebih kembang, dia akan automatically jadi palazzo. Kalau you nak kecilkan sedikit, dia akan jadi shape untuk macam shape carrot macam tu. Tapi kalau yang ini, Abel buat bukaan biasa je. Okay, sebab Abel tak nak dia besar palazzo, tak nak buat palazzo. Kalau for those yang nak buat palazzo, silakan. Abel dah tunjukkan, dah explain cara macam mana nak buat. So, kita pasang getah sama-sama and then kita ada pasang poket. So, untuk bahagian poket ni, for those yang newbies, yang baru nak belajar menjahit, kalau you rasa agak renyah sedikit, agak critical sedikit bahagian untuk pasang poket, it's okay. You just perlu sambung sahaja sisi macam biasa. Okay, daripada atas sampai bawah. So, tak perlu pasang poket atau nanti later on bila you dah siap tanpa poket, nanti lain kali you nak buat poket, baru you boleh cuba. Okay? So, you boleh try yang ni. Ini untuk kelas yang kedua. So, actually, dan Abel nak terangkan juga some modification yang you boleh hasilkan melalui konsep kalau you join kelas pertama dan kelas kedua. Okay, for those yang dah join kelas pertama dan kelas kedua, you boleh mix and match sebenarnya. Okay, contoh macam kemeja ni. Perasan tak ada kemeja yang dia potong paras ini lepas tu dia kedut? Ada kan kemeja macam tu. Dia kemeja, dia still butang depan tapi paras bawah dada ni dia kain, lepas tu dia buat efek kedutan. Which is efek kedutan tu you boleh ambil daripada konsep kedut tarik daripada kelas pertama. Okay, sweet dress, which is kita belajar untuk cara nak buat kedut tarik dekat sini. And then kalau you kata you tak nak pasang cekak musang, you nak pasang piping biasa je tanpa cekak musang, tapi still nak ada konsep apa tu, butang depan. Biasalah orang yang pakai tudung ni biasanya dia tak berapa kisah sangat pasal bahagian leher. Okay, sebab ni kita pakai tudung tak nampak bahagian leher tu. So, means that kalau for newbies yang baru nak belajar menjahit, you rasa pasang cekak musang ni agak mengambil masa, you nak buat leher biasa saja, so you boleh buat leher piping yang kita ajar dalam kelas pertama. So, you can mix and match. And then hujung tangan pun sama. Kalau hujung tangan yang kita tunjukkan dalam kelas yang kedua ni jenis cuff, and then you kata you nak buat something different, you nak mixkan dia dengan teknik kedut selindung. Okay, aku tunjukkan rapat sikit. Ini for those yang dah join kelas pertama kita, which is kita ajar cara buat getah selindung. Getah selindung ni maksudnya daripada dalam, bila you buat kerja you tak nampak ada pasangan, ada getah yang kita pasang dekat situ. Dia namanya getah selindung lah. Okay, yang macam ni. So you boleh gantikan cuff dengan getah selindung ni. And then one more thing, apa lagi, lepas tu kalau bahagian bawah ni kita ada ajar pasang piplang. So piplang pun actually you boleh pasang dekat kemeja. Sebabnya kalau you pergi jalan-jalan, actually design kemeja ni you boleh ubah sesuai dengan pelbagai pelbagai teknik.
especially bahagian bawah pinggang. So bawah pinggang ni lah buat teknik kedut ataupun teknik piplum pun boleh juga untuk matchkan, untuk ubah sedikit modification dekat sini. And for those yang rasa contohlah macam you nak pakai kemeja ni dengan kain, tak nak pakai dengan seluar, kain A-line maybe kan, so lebih senang. Sebab ni dalam kelas kedua ni kita ajar bahagian pinggang, okay, bahagian getah dekat pinggang. So kalau you tak nak buat seluar, you just perlu buat kain yang yang A-line ataupun duyung, daripada atas straight sampai bawah. So dia tak adalah bahagian-bahagian kritikal ni. So yang itu kita boleh gantikan dengan kain. So you boleh dapat instead of kemeja dan seluar, you boleh dapat kemeja dan juga kain. Sebab kain teknik dia lebih simple. Sebab dia tak ada bahagian cawat, dia tak ada bahagian kelengkang ni, dia tak ada bahagian hujung. Dia ada bahagian critical part dia dekat bahagian pinggang je. Lepas tu yang lain terus straight ke bawah. So can mix and match. You decide sendiri design apa yang you nak buat. Dan paling-paling berbaloi for those yang masuk dua kelas. Sebab ni you boleh mix and match teknik yang kita ajar dekat daripada kelas pertama dengan kelas kedua, dan hasilkan design yang you nak hasilkan. Now abang dah pasangkan baju untuk kelas kedua dekat patung. So ini apa yang kita dah belajar. Sangat cantik, alhamdulillah kita dah siap dah. Cutting dia pun cantik kan, ada cutting princess line sampai sini saja. Okay, kalau you nak buat baju tu kembang gigi buaya, just kembangkan saja. Maksudnya bahagian tengah dan tepi kena potong asing. Tapi dalam video ni kita tunjuk macam mana kita nak cubit sikit je bahagian princess line. Okay, daripada atas sampai sini. Lepas tu ini yang leher, yang Abel kata bukan leher cekak musang lelaki. Kalau leher cekak musang lelaki, dia lebih macam apa, terletak dekat bahagian keliling leher. Tapi untuk perempuan, dia agak macam landai sikit. Kalau Abel tengok kan dekat sini, dia macam landai sikit. Dia tak ada macam berdiri tegak lah dekat situ. So yang ini untuk cekak musang perempuan. Lepas tu kita dah belajar cara pasang butang, nampak tak? Cantik kan? So yang ini yang Abel kata kalau you nak pakai dengan kain boleh, pakai dengan seluar pun boleh. Macam sekarang ni kita pakai dengan seluar. Kita dah belajar cara buat getah dekat pinggang. Okay, macam ni. So nampaklah dia sebenarnya nampak simple tapi still nice. Betul tak? So sebab tu kelas kedua kita, kita namakan simple but nice. So for those yang nak mix and match teknik menjahit dengan kelas yang kita ajar for the first class, simple dress, you boleh mix and match dan hasilkan design yang lebih cantik lagi, lebih eksklusif lagi. Okay, so itu saja untuk kelas yang kedua. For those yang nak join kelas pertama, you boleh contact kita. Still dibuka sepanjang tahun, okay, tapi harga dia mungkin berbeza sedikit ikut pada offer terkini. So boleh contact kita untuk tahu harga terkini untuk kelas yang pertama. Dan siapa-siapa yang daripada kelas pertama nak masuk kelas kedua untuk belajar design simple but nice ni, boleh juga contact kita untuk dapatkan harga offer terkini.